dan salam sejahtera anda bersama saya Janah Jalidar menerusi suara TV yang kini kami bersiaran langsung di Negeri Melaka bersempena dengan pilihan pilihan raya negeri Melaka kali ke-15 dan bersama saya di sebelah saya pada hari ini ialah Dr. Muhammad Kir Toyo mantan Menteri Besar Selangor dari tahun 2001 hingga 2008 dan beliau juga pernah menjadi Presiden Majlis Belia Malaysia MBM dan juga Presiden Majlis Belia Asia, AYC dan Exco Pemuda AMNO Malaysia Dan juga merupakan Ahli Majlis Kerja Tertinggi AMNO Malaysia sebelum ini Terima kasih Doktor kerana sudi melapangkan masa bersama kami pada hari ini Terima kasih sudi jemput saya Apa khabar Doktor? Sihat? Sihat Alhamdulillah Assalamualaikum semua Sihan. Macam mana datang tadi? Ada jam ke jalan? Alhamdulillah jalan nampak okey jelah. lah Baiklah uh -huh. uh -huh. Baik, Doktor mungkin kita untuk permulaan. Pertamanya, sebagai tokoh yang pernah mengetuai jentera pilihan raya BN Selangor dalam dua pilihan raya umum dan menang besar pada tahun 2004 dan juga tumpas pada 2008. Bagaimana Doktor melihat keupayaan Barisan Nasional untuk bangun kembali selepas kekalahan pada PRU ke-14 yang lalu, Doktor? Sebenarnya bila kekalahan berlaku di Selangor, Pulau Pinang dan juga Perak serta Terengganu pada ketika itu adalah merupakan satu indikator sokongan rakyat kepada BN semakin merosot. Dan ini terbukti selepas itu kita pernah dapat 2 per 3 majoriti di parlimen. Malah jumlah kerusi yang dimenangi oleh Datuk Seri Najib dalam pilihan raya yang ke-12 kurang daripada Datuk Seri Pak lah pada pilihan yang ke-11 serta pilihan ke-13 dan akhirnya pilihan ke-14 kita tumbang ini kerana saya lihat bahawa terdapat pemikiran baru di kalangan rakyat Malaysia yang inginkan parti ataupun pemimpin yang mereka pilih itu lebih merasai kesusahan mereka dan oleh kerana polisi-polisi yang telah dibuat begitu lama ...dan tidak relevan lagi pada rakyat pada ketika itu... ...maka uh, kita kalah pada pilihan raya lepas. Dan uh, malangnya dalam tiga pilihan raya selepas itu... ...kita tak pernah cuba untuk menyelidiki... ...apa sebenarnya, the reality yang di bawah... ...mengapa rakyat semakin tidak menyokong barisan nasional. Dan uh, saya lihat sokongan orang Melayu uh, kekal... Uh, sekurang-kurangnya pada tahap 80% di kalangan orang Melayu lah. Eh, tapi sokongan di kalangan orang bukan Melayu semakin menurun. Dan akhirnya pada perayaan yang lepas, Dr. Mahathir Mohamad mampu untuk membawa lebih kurang dalam 10 hingga 20 peratus Melayu. Dan itulah PN tumbang. Baik Doktor, pasca kekalahan PRU ke-12 lalu, Barisan Nasional Selangor tumpas dan doktor ada mencarangkan kerajaan perpaduan Melayu di Selangor membabitkan BN dan juga PAS namun gagal menjadi kenyataan dan hari ini kerjasama BN, PAS dan juga Bersatu berlaku di peringkat pusat dan beberapa negeri. Malangnya dalam kempen PRM Melaka ini, kerjasama tersebut dilihat gagal untuk diteruskan. Apakah mungkin masih ada keperluan mengadakan kerjasama ini dalam PRU akan datang ataupun BN perlu kembali kepada Nature asalnya sebagai parti yang dominan? Dia sebenarnya kita kena membaca politik dengan lebih kita panggil cekam bila mana orang Cina semakin bersatu di bawah DAP dan orang India nampaknya telah menempikan MIC dan mereka menyokong PKR. Jadi sebenarnya bagi orang Melayu walaupun kita ada 70% jumlah pengundi, kita kena bersatu. Soal perpaduan ummah ni kita kena teruskan sama ada pilihan raya ataupun tidak. Tetapi kalau kita gagal, maka penentu kerajaan akan datang bukan lagi di kalangan orang Melayu. Sebab itulah bila saya gagal untuk menubuhkan kerajaan perpaduan di selalu pertama, di Selangor ketika itu yang menjadi penghalangnya adalah tak takukan lah aduhah tuan guru Nazir lah yang tak setuju dan saya lihat bila ada MN itu satu saya kata norma baru yang perlu kita kita kuatkan tapi oleh kerana dalam masalah parti ini kita tahu bersatu itu ditubuhkan untuk menggantikan Amno suka ataupun tidak bersatu akan cuba bunuh Amno dan UMNO tak boleh uh, membenarkan dirinya ditikam dari belakang begitu saja. Sebab itulah uh, saya nak beritahu hari ini, perpaduan tu kita kena teruskan. Sebabnya kalau tanpa perpaduan, kita akan jadi masalah. Dan kita tahu uh, kalau kita going solo sekarang ni nak dapat uh, dominan dalam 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 UMNO ataupun untuk menjadi kerajaan tanpa bergabung parti yang amat sukar dalam keadaan sekarang. Lebih-lebih lagi bila mana pengundi-pengundi 18 tahun boleh menentu nasib negara di masa akan datang, ini lagi memimbangkan kita. Sebab itu kalau tanya perpaduan ini kita kena usahakan. Dan saya harap lepas pilihan raya negeri Melaka ini, kesannya akan membuka hati mereka-mereka ini untuk kembali balik. Saya rasa hmm, kita tetap membuka harapan dan UMNO saya tetap terbuka terhadap PAS untuk bersama menguatkan MN sekarang selepas pilihan raya akan datang berharap pilihan raya negeri Melaka ni tapi buat bersatu memang agak sukar lah sebab grassroots uh, grassroot UMNO telah buat keputusan saya lihat hampir 80% perwakilan di UMNO bahagian telah menentukan bahawa mereka tidak mahu dengan bersatu jadi uh, saya haraplah bila mana hasil pilihan raya Melaka ini akan menunjukkan satu jalur baru dalam politik. Uh, mungkin kalau lah dia tak ada kan mungkin uh, Perkataan Nasional kalah umpamanya. Jadi saya ingat uh, PAS kena boleh mulakan perbincangan baru. Dan bersatu saya ingat kalau dia tak dapat membuat satu kita panggil uh, pencapaian yang agak remarkable di Melaka ini, saya rasa bersatu eloklah di bubarkan saja. Dan perpaduan akan tak berlaku. Jadi saya tak lihat kenapa kita harus lebih banyak parti-parti Melayu dalam dalam uh, negeri negara kita. Mungkin saya uh, agak konservatif tetapi saya rasa uh, kita tidak boleh lagi bersatu dalam keadaan berbeza. Sebabnya kita ni satu bangsa, satu agama, satu tujuan. Jadi saya rasa gagasan untuk bersatu itu akan tetap kita teruskan. Baik, Dr. Kempen Pilihan Raya Melaka kali ini benar-benar mencabar kerana ia dilaksanakan dengan SOP yang ketat dan larangan kempen bersemuka seperti ceramah dan sebagainya tidak dibenarkan. Bagaimana parti politik boleh mengadaptasi keadaan seperti ini? Saya lihat bukan BN ataupun AMNO ataupun Pakatan Harapan maupun Perikatan Nasional, saya rasa semua parti ini masih dalam keadaan yang teragak-agak. Sebabnya nak bertemu, berceramah, tak dibenarkan. Tapi mereka pula hilang punca bagaimana untuk mengadaptasikan kempen melalui media sosial. Saya lihat umpama TikTok yang saya ingat cukup popular di kalangan muda, tak digunakan sepenuhnya. Saya tak nampak calon-calon kita ada TikTok yang memperlihatkan tentang usaha mereka uh, mendekati atau mengenalkan diri mereka melalui kaedah ini dan saya bukan nak kata apa TikTok is the easiest way uh, untuk kita kenal siapa calon kita tapi saya tak nampak begitu juga dengan dengan Instagram dan sebagainya saya tengok calon-calon yang ada tak popular di kalangan uh, uh, kita panggil pengguna peminat media sosial. Dan ini berlaku pada semua parti. Sebab tu kalau kita lihat di bawah, kita hanya gunakan keadaan yang lama dan akhirnya kita hanya berjumpa dengan orang yang lama. Orang yang dah berumur. Saya pergi dua tiga tempat, saya tengok tak nampaklah orang muda. Kedepan sedangkan 39 atau 40 peratus pengundi Melaka itu di bawah 40 tahun. Jadi uh, saya nak komen pun dah agak lewat sebab hari ini dah hampir hari penghujung, esok hari terakhir. Jadi uh, kita harus belajar di mana uh, kekurangan kita, tentang barisan nasional di masa akan datang. Kita ada jentera yang kuat, tetapi kalau kita tengok orang muda ni kalau datang rumah dia masuk bilik. Dia tak jandul sebab itu latihan kita. Anak kita kalau orang datang, jiran datang ke, tamu datang, semua masuk bilik. Jadi kalau ada JR atau jaringan apa dan ni rakyat pergi jumpa untuk merayu undi ni kalau ketuk pintu assalamualaikum orang muda masuk bilik. Lagi pengundi wanita. Jadi kita tak boleh tak ada tak ada peluang untuk berjumpa dengan mereka bersemuka ni. Cara yang ada dan gunakan media sosial dan saya rasa semua orang Melaka pengundi muda terutamanya ada telefon. Dan TikTok is the best. Adakah uh, doktor rasa kaedah-kaedah seperti media sosial TikTok ni sebagainya yang lebih berkesan ataupun sebenarnya? Sekarang dalam keadaan kita ikut SOSP ni tak ada cara lain. Kita ada pilihan lain. Kita kena kuatkan media sosial, kita kena pastikan mesej yang nak disampaikan oleh calon itu atau oleh parti itu adalah dipahami dengan jelas terutamanya manifesto uh, yang telah di, kita dilancarkan dan saya minta maaflah tak nampak ada satu usaha untuk memberi penjelasan secara terperinci manifesto. Dan saya lihat semua parti lah. Mungkin kerana semua parti ni dikawal oleh orang yang berumur kan. Jadi penekanan terhadap media sosial dengan kaedah-kaedah kempen yang baru ni agak kurang mendapat perhatian. Baik Doktor, sejak PRU 1999 kecuali pada tahun 2004, AMNO dan BN sukar untuk mendapat sokongan pengundi muda pada tahap yang signifikan sehingga menjadi salah satu faktor kekalahan dalam PRU ke-14 yang lepas. Komen Doktor. Orang muda dia lebih kepada sentimen. Dia kita sebab dia muda. Dia selalu bersikap agresif dan buat keputusan itu dengan uh, situasi pada ketika itu. Sebab itulah untuk mendapatkan sokongan orang muda ini kita bukan saja meletakkan calon-calon muda sebagaimana pilihan raya Melaka ini. Dengan meletakkan calon-calon muda itu salah satu usaha untuk kita melibatkan orang muda dalam kempen. Tapi untuk membolehkan pengundi-pengundi muda mengundi parti kita, walaupun calon itu muda, ini ada satu perkara yang perlu kita lihat dan kita dekati mereka dengan cara mereka. Cara mereka. Dan uh, manifestor manifesto itu mesti nak beri faedah secara direct kepada mereka. Sebab orang muda hari ini dia tanya senang. Ya, apa saya dapat? Kalau kita dulu orang tua-tua berjuang untuk agama, bangsa dan negara. Asalkan agama ini kekal, bangsa kita dihormati, negara kita maju. Tapi hari ini orang muda dia akan tanya, saya pergi mana pun. Apa saya dapat bila saya undi parti ini. Jadi ya, perkara ini perlu diterangkan. Dan apa yang mereka apa yang kerajaan berikan kepada mereka perlu diterangkan secara uh, mudah kerana orang muda hari ini dia dia simple minded. Kita panggil dia very, very simple minded. Dia nak tengok apa yang ada depan mata mereka. Ini masalah cabaran yang perlu dilihat Dan saya rasa bukan saja uh, BN Semua parti ada masalah yang sama Cuma bila sentimen akhir itu Menyebabkan parti tertentu mendapat sokongan orang muda Dan sentimen akhir itulah Yang hari ini menjadi begitu dominan Menentukan kemenangan uh, calon dan parti Di pilihan raya uh, Umat dan pilihan raya negeri Melaka ini. Tapi doktor adakah uh, keseluruhannya UMNO telah uh, berubah dari dan bersedia untuk merebut jiwa pengundi muda ataupun masih lagi amno dalam kepompong pemikiran dan juga strategi-strategi lama bagaimana saya lihat amno ni di, di persimpanganlah dia golongan-golongan yang berumur dia tak tahu apa yang orang muda nak dia nak berusaha untuk mendapatkan pengundi-pengundi muda ni tapi dia hilang arah bagaimana untuk mempengaruhi mereka dan golongan muda dalam UMNO pula ingin perubahan-perubahan yang drastik dan perubahan ini pula nampaknya kurang mendapat perhatian uh, di kalangan pemimpin uh, dilema ini masih ada dalam pilihan raya negeri Melaka dan uh, saya lihat dengan adanya calon yang agak banyak yang ramai yang muda ini saya rasa berdekatan yang baik tetapi tidak cukup baik untuk memberikan impak sehingga orang muda uh, beramai-ramai saya terbuka menyokong uh, parti BN. Sebab tu kalau kita lihat bukan saja di program-program Barisan Nasional, di program Pakatan Harapan dan juga program-program uh, Perikatan Nasional, tak, tak, ramai orang muda. Sedangkan mereka itu 40% pun di Melaka. Jadi uh, saya harap postmortem akan dibuat di Melaka ini secara detail dan bagaimana untuk kita uh, terus berusaha mendekati pengundi muda. Yang ni 21 tahun. Pilihan raya akan datang 18 tahun. Lebih muda lagi ada lagi. Jadi ini di antara cabaran-cabaran kepada UMNO, BN, khususnya lah bagaimana untuk kita mendapatkan sokongan pengundi muda. Dan saya lihat lebih kurang 40, lebih peratus pengundi-pengundi muda akan datang yang akan menentukan siapa yang menang, siapa yang kalah dalam pilihan raya. Doktor, Doktor pernah menjadi exco pemuda AMNO Malaysia dan juga ahli majlis kerja tertinggi AMNO serta pernah bertanding jadi ketua pemuda AMNO Malaysia. Berpengalaman juga sebagai presiden Majlis Belia Malaysia dan juga presiden Majlis Belia Asia. Jadi apa yang perlu AMNO atau BN lakukan untuk turut mempunyai perkongsian yang signifikan dalam undi pengundi muda tanpa menjejaskan idealisme dan juga perjuangan parti Pertamanya, kita tak boleh kompromis soal perjuangan parti. Kalau kita tengok ya, parti-parti yang membuat defection ataupun uh, keluar dari parti-parti UMNO atau PAS dalam dalam Malaysia ni, mereka uh, kalau mereka ada idea baru, dia tak tahan lama. Jadi dia the trust perjuangan UMNO tu kena dipahami orang muda hari ni kenapa kita berjuang untuk orang Melayu, kenapa kita berjuang untuk agama Islam, kenapa kita berjuang untuk kemajuan negara tanpa mengetepikan kepentingan dan juga keperluan bangsa bangsa yang lain. Dan benda ini perlu disampaikan secara santai dan mudah dipahami oleh orang muda. Kita ada kompromis soal-soal kita punya terah perjuangan ini. Kalau kita kompromis, perjuangan kita akan akan hancur. Dan akan ditinggalkan lebih baik, lebih jauh daripada orang lain, daripada ahli-ahli. Dan kita perlu mendekati orang muda dengan beri peluang kepada mereka untuk melibatkan diri dalam program-program UN, dan juga memberi peluang kepada mereka untuk mengepalai program-program tersebut. Mereka ni bukan lagi nak jadi kita panggil silent participation. Dia nak aktif, dia berikan peranan yang signifikan dan dan kita lihat bila mana AMNO menggerakkan uh, tentang uh, pegang pegawai putri mua satu ketika dulu dapat impak yang bagus. Jadi kaedah tu kena ulang balik. Kita kena uh, mengulangi kaedah itu kerana uh, kita pakai proses untuk uh, memperkenalkan AMNO dan perjuangan perjuangan AMNO di kepada orang muda perlu diteruskan dan sentiasa diperbarui dengan keadaan-keadaan teknik-teknik yang baru. Kalau orang muda faham, mereka akan datang uh, balik kepada kita. Sebab uh, politik something yang tak boleh dipisahkan daripada rakyat Sebab li setiap lima tahun kita akan ada pilihan raya, Suka atau tidak Jadi rakyat akan dilibatkan secara langsung untuk uh, memilih pemimpin mereka Cuma hari ini kita kena lebih uh, santai, lebih uh, mudah didekati, Lebih terbuka dan beli peranan yang lebih kepada orang muda uh, Sebagai latihan untuk mereka ke depan di masa akan datang. Masih lagi doktor dengan berkisar dengan orang muda sebanyak 495,195 pengundi yang berdaftar dalam PRN Melaka kali ini. Daripada jumlah ni sebanyak 190000 orang adalah pengundi di bawah 40 tahun. Jadi ini merupakan hampir 39% daripada daftar pemilih. Adakah BN Melaka akan berupaya menarik sokongan pengundi muda pada PRN kepada kali ini? Soal boleh atau tidak dah lewat dah sebenarnya. Sekarang ni saya ingat kita kena ada sentimen. Saya katakan sentimen yang akan membuatkan pengundi muda ini eh, boleh mengundi BN Ha, sentimen ni saya ingat kita kena create dalam sehari dua ni lah. Tak berapa lama dengan esok dengan tinggal, tinggal. Kalau sentimen ini nampaknya dapat disebarkan through media sosial dengan baik, saya rasa dia akan membuat satu gelombang yang baru untuk orang muda bersama-sama dengan Barisan Nasional. Dan bukan saja BN hari ini menghadapi menghadap masalah yang sama, parti lain pun sama juga. Sekarang kita tak tahu pengundi muda nak ke mana. Sebab dia tak ikut program. Nak jumpa tak boleh. Nak tanya tak boleh. Jadi uh, the only way we need to create something uh, yang yang kita oleh sentimen yang boleh menarik mereka untuk mengundi Barisan Nasional. Baik, Doktor. Uh, mungkin uh, Doktor boleh uh, beritahu kepada kita mungkin doktor ada uh, bayangan mungkin siapa yang akan menang dalam PRN Melaka kali ini. Yang kita ada ni data pilihan raya lepas. Uh -huh. okay? uh -huh. Kalau pilihan lepas kita tengok data tu AMNO PM menang 13. Uh -huh. Jadi ada yang kalah di dua tiga tempat tu nampaknya slim majority uh -huh. menang oleh PH ataupun oleh amanah dan saya ingat kursi-kursi DAP ini kekal. Saya lihat pengundi-pengundi Cina telah membuat keputusan uh, untuk bersama dengan DAP sejak pilihan raya lepas dan mereka tak pernah keluar daripada daripada pandangan tersebut. Jadi uh, kalau kita kekalkan the worst scenario AMNO dibenci oleh rakyat pada pada pilihan raya 14 kita dapat uh, 13. Dalam keadaan sekarang saya rasa InsyaAllah lah setakat 16 tu saya rasa UMNO boleh dapat. PN boleh dapat lah. Itu saya punya. Kalau ikut data tu lah. Tapi mood di bawah memang susah kita nak baca. Nah, kalau tengok poster, tengok perang poster ni saya rasa PN menang lah. Ha, nah, cuma kita tengok PN ni agak keliru sikit. Yang bertanya Muhyiddin ke atau calon dia. Itu je lah kan saya nampak. Ha, nah, jadi dia figura dia tu dia dah dah agak-agak kita panggil keluar daripada calon semua dia undi kerana Muhyiddin. Ha, jadi ini satu satu bila yang macam penting untuk Muhyiddin. Kalau dia kalah bererti pengaruh dia tak seperti yang digambarkan oleh rakan-rakan sekelilingnya lah. Ha, dengan tujuan dengan dia turun dengan peruntukan yang besar saya lihat dengan apa ni kenderaan yang ada skrin yang besar dengan poster saya ingat yang cukup uh, banyak dan I think kos tinggi. Jadi yang bagi saya PN try with the market in in PRN Melaka. Tari Kalau yang... dia fail then uh, I think he should think twice to lead another next general election. Uh, jadi ini yang saya tengoklah. Dan uh, uh perkataan harapan pun saya nampak dia tak sehebat poster Perkataan Nasional lah. Tapi saya lihat UMNO, I think they are going underdog. InsyaAllah, kalau kita teruskan semangat rendah diri kita, semangat kita ingin menyumbang kepada rakyat, semangat kita telah cuba berubah dan akan terus berubah, rakyat akan beri kerjasama kepada kita. Jadi Doktor Berbaki, esok sahaja tinggal untuk Uh, sebelum 20 hari bulan hari mengundi. Mungkin ada saranan daripada Datuk kecutan terakhir daripada uh, seluruh jentera parti untuk mengadakan kempen sebelum hari mengundi. Itulah saya rasa kita kena create sentimen. Hmm. Satu sentimen yang boleh menarik orang muda untuk undi kita. Hmm. Yang ni kena pucuknya kena fikirkan apa sentimen Apa isu yang yang boleh spark something uh, dalam masa beberapa jam ni Undi akan keluar Dan dia akan undi keluar Dengan kaedah media sosial ni TikTok dan sebagainya Kalau we can spark that One single issue Saya rasa Parti BN akan menang Jadi mungkin Doktor ada kata-kata akhir Ataupun harapan kepada parti untuk Mungkin Sebelum Pertamanya pada pengundi-pengundi di Melaka lah. Saya rasa Kita telah lalui kerajaan berisan nasional selama 60 lebih tahun. Kita juga telah lalui kerajaan Perkataan Harapan selama 22 bulan. Kita juga telah lalui kerajaan di bawah Pemimpinan Muhyiddin selama 18 bulan. Dan kita sekarang ni pula di bawah PN tapi dipimpin oleh UMNO dalam masa 3 bulan. Jadi rakyat boleh bezakan. BN, PH, PN ada mengizin dan bagi lah sebagai bekas pemimpin uh, saya rasa bandingkan tiga-tiga kerajaan ini saya rasa BN masih lagi yang terbaik dan uh, saya rasa saya harap kerajaan rakyat Melaka berilah peluang kepada BN uh, dan isu-isu yang yang saya ingat dia mainkan isu ni umpanya pasir dan sebagainya saya tak nampak isu pasir jadi isu besar sebab semua kerajaan tak kata tutup nombor pasir saya tak nampak PH kata kalau di kerajaan dia akan tutup lombong pasir uh, PN kata dia akan tutup lombong pasir Jadi lombong pasir ataupun tanah pangan Lalu itu akan berjalan Walaupun kerajaan mana bertukar pun Cuma isunya hari ini Siapakah yang mampu menyelesaikan masalah nelayan Dan penduduk yang terlibat Dan saya rasa kalau nak berikan pengalaman PN boleh selesaikan Bukan PH, bukannya PN Jadi sebab itu saya rasa Isu ni saya nak sentuh Hari ini sebab kata ini isu yang orang tak pernah sentuh Saya nak sentuh saya kata tak ada satu parti pun kalau dia kata dia kerajaan, dia akan tutup. Penampakan pasti ini. Lagi laut tak ada. Semua parti dia komplain saja Anwar Ibrahim komplain. Ha, Muhyiddin komplain. Tapi dia tak ada solusi. Jadi saya nak bagi tahu rakyat Melaka, lompat pasti ini akan berlaku walaupun kerajaan bertukar. Tapi kita nak bagi tahu kita kena fikir kerajaan mana yang mampu menyelesaikan masalah. Saya lihat hanya BN. Pengalamannya begitu panjang dan mudah nak buat kerjasama daripada pegawai kerajaan, mampu menyelesaikan masalah penambangan pasir ini. Dan saya harap isu ini uh, tidak menjadi asas untuk kita uh, tidak mengundi barisan nasional. Baik doktor, mungkin banyak lagi yang ingin kita kongsikan bersama doktor tapi mungkin uh, selepas ni kita akan jemput doktor lagi untuk berbicara seperti ini dan terima kasih kami ucapkan kepada semua penonton yang telah pun menonton kami sepanjang hari ini dan daripada saya Janah Jalida dan seluruh kru produksi Suara TV mengucapkan terima kasih dan assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih.